Pada 9 April 2022, sebanyak 1,845 dos vaksin telah diberikan kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun yang membawa kepada jumlah keseluruhan pemberian dos pertama vaksin kepada 5,668 dos iaitu 13.2% di dalam kumpulan umur tersebut. Menteri Kesihatan memaklumkan perkara itu semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 yang berlangsung petang tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar juga mengusikan kadar liputan bagi penduduk negara ini yang telah menerima 3 dos vaksin adalah 62.2%. Sebanyak 269 kes baru telah dilaporkan iaitu 257 kes hasil ujian ART dan 12 kes adalah hasil dari 780 ujian makmal RT-PCR. Oleh itu, jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di Negara Brunei Darussalam setakat ini ialah 138,530 kes. Statistik harian COVID-19 yang lain pula terdapat dua kes yang dikategorikan dalam kategori lima, yakni mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ataupun ICU. Manakala dua kes sedang berada di kategori empat, mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi sebanyak 338 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 136,073 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 2,242 kes iaitu 48 kes sedang dirawat di hospital manakala 2,194 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Menteri Kesihatan juga memaklumkan mengenai pemberian dos ketiga bagi kanak-kanak dan remaja berumur 12 hingga 17 tahun. Pemberian dos ketiga bagi kanak-kanak dan remaja berumur 12 hingga 17 tahun akan dimulakan pada hari Sabtu 16 April 2022 di semua pusat-pusat vaksinasi di seluruh negara. Kanak-kanak dan remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang telah mendapatkan dos kedua vaksinasi COVID-19 dalam masa sekurang-kurangnya tiga bulan yang lalu boleh menempah slot vaksinasi dos ketiga melalui aplikasi BruHealth yang akan mula dibukakan pada hari Jumaat 15 April 2022 jam 12.30 hari. Sebagai ugamawan yang dinamis dan progresif, Al-Azhariun berperanan bukan sahaja secara aktif, bahkan proaktif dalam isu-isu sosial sekarang dan akan datang. Menteri Hal Ehwal Ugama selaku pengerusi Lembaga Penasihat Rabitah Antarabangsa Alumni Al-Azhar Brunei Darussalam menjelaskan di samping itu cara dan corak perkhidmatan ugama masa kini perlu terus dikemas kini yang mana memerlukan pendekatan baharu bagi dia. Berucap pada Madlis doa Kesyukuran Sempena Hari Al-Azhar Al-Sharif sedunia secara maya petang tadi. Yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Sri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman menekankan Al-Azharun perlu bersedia untuk memanfaatkan kecanggihan teknologi. Malah belia dan wanita juga digalakkan untuk sama-sama berperanan mencorak masa depan negara. Teknologi, Perkembangan teknologi, khususnya teknologi info komunikasi, akan kuat pengaruhnya kepada kehidupan pada masa akan datang sehingga membawa kepada kehidupan kita akan menurut norma-norma baharu. Majlis disertai lebih 80 alumni Universiti Al-Azhar. Majlis bertujuan untuk merafakkan syukur atas penubuhan Universiti Al-Azhar Al-Sharif yang merupakan penyumbang terbesar melahirkan tokoh dan intelektual dalam pengajian Islam di negara ini. Juga hadir yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan dan Yang Berhormat Pihin Jawatan Luar Pekan Meraja, Datu Seri Utama Dr. Haji Muhammad Sen bin Haji Surudin, selaku penaung Radhita. Bagi meraih ganjaran dan mempertingkatkan amalan di bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, Kementerian Hal Ehwal Ugama mengadakan munajat Ramadan secara maya kemarin. Acara munajat Ramadan minggu ini disertai wakil Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri termasuk duta-duta besar dan ketua-ketua perwakilan negara Brunei Darussalam di luar negara dan 75 buah masjid, surau dan balai ibadat seluruh negara. Menyertainya yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ukama Juga menyertai yang berhormat datu Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud Menteri di Jabatan Perdana Menteri Bacaan istighfar dan surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Irwan bin Pihin Datu Pekemajaya Haji Muhammad Yusuf Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua Munajat Ramadan diadakan secara maya setiap hari Sabtu selepas sembahyang Fardu Asar. ASEAN perlu berusaha secara kolektif dalam memastikan ASEAN kekal sebagai destinasi pelaburan yang menarik. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menggariskan perkara tersebut semasa menyertai mesyuarat Menteri-Menteri Kewangan ASEAN dan Kabinet Bank Pusat serta mesyuarat berkaitan kali ke-8 secara maya. Semasa mesyuarat yang berhormat Datuk Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah juga menekankan mengenai kepentingan penduduk ASEAN untuk dilengkapi dengan mentaliti yang tepat dan kemahiran. Ia adalah untuk memanfaatkan peluang yang ada daripada kehidupan norma baharu yang mampu meningkatkan pemulihan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua juga menggariskan mengenai kepentingan untuk membina infrastruktur hijau dan mampan sebagai sebahagian daripada usaha memulihkan ekonomi dan menggalakkan bank pembangunan pelbagai hala untuk membantu negara anggota ASEAN. mesyuarat menteri-menteri kewangan ASEAN dan Kabinet Bank Pusat bertukar-tukar pandangan dengan dana kewangan antarabangsa IMF, Bank Dunia, WB, Bank Pelaburan Infrastruktur Asia, AIIB, Bank Perkembangan Asia, ADB dan Pejabat Kajian Makroekonomi ASEAN Plus 3 mengenai pandangan serantau dan global terhadap risiko dan peluang di samping cadangan dasar bagi pemulihan yang mampan, berdaya tahan dan inklusif. Mesyuarat berkenaan juga disertai oleh Dayang Haja Rokiah binti Haji Badar, pengarah urusan Brunei Darussalam Central Bank BDCB. Seribu unit rumah jenis teres di bawah projek rancangan perumahan negara Kampung Luku Fasa 2 kini dalam proses pembinaan dan dijangka siap awal tahun 2023. Projek di bawah Rancangan kema Kemajuan Negara ke-11 yang bernilai lebih 108 juta ringgit itu dibina di atas tapak seluas 165 hektar. Laporannya bersama Rosimah Sulaiman. Mempunyai keluasan lantai 102 meter persegi. Setiap unit teres ini dilengkapi dengan sebuah bilik tidur utama yang dilengkapi dengan bilik mandi, 3 buah bilik tidur, 2 bilik mandi, ruang tamu dan dapur. Penyediaan perumahan yang berdaya tahan dan mampu milik ini sejajar dengan wawasan keboh duli yang maha mulia Seri Beginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam dan wawasan Brunei 2035 ke arah meningkatkan kualiti kehidupan rakyat dan penduduk. Penularan wabak COVID-19 menyebabkan projek ini mengalami kelambatan. Setakat ini, proses pembinaan perumahan teres ini telah siap hampir 40%. Projek ini dibahagikan kepada dua fasa. Fasa 2A pembinaan seribu buah rumah yang dilengkapi dengan prasarana seperti air, letrek, jalan raya, pembentungan dan telekom. Manakala fasa 2B yang merupakan kesinambungan pembinaan seribu buah rumah di fasa 2E iaitu meliputi kerja-kerja tanah di atas keluasan tapak 86 hektar. Kementerian Pembangunan dengan kerjasama Kementerian Kewangan dan Ekonomi akan terus menerokai alternatif bagi penghasilan perumahan yang lebih berdaya tahan termasuk menggunakan kaedah Public-Private Partnership PPP atau melalui kaedah skim pemaju perumahan dengan menyediakan tapak-tapak tanah yang berpotensi untuk dimajukan. Kesedaran orang ramai mengenai penjagaan alam sekitar terutama kesan pencemaran plastik kepada alam sekitar jelas menunjukkan peningkatan selepas program-program berkaitan persekitaran diperluaskan. Program tersebut termasuk inisiatif setiap hari tanpa beg plastik yang dilaksanakan oleh Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jasri di kedai-kedai dan gedung-gedung perniagaan yang ikut serta. Tahap keperibadinan orang ramai dalam penggunaan beg Guna semula ketika membeli belah ternyata menerima respon yang menggalakkan dalam sama-sama mengurangkan beg plastik yang menjadi punca pencemaran alam sekitar. Bila, um, banyak orang ramai yang membawa beg guna semula menurut uh, istiak terutama bila membeli belah di kedai-kedai ataupun ada pop-up event atau festival atau lah. Uh. Orang ramai itu menjadikan membawa beg guna semula ni sebagai tabiat um, mereka seharian lah. Setakat ini lebih 60 buah syarikat perniagaan majoritinya dari daerah Brunei dan Muara telah menyertai inisiatif setiap hari tanpa beg plastik secara sukarela. Sejak inisiatif tersebut, Jastri juga mendapati kurangnya penggunaan beg plastik di gedung-gedung perniagaan dan meningkatnya penjualan beg guna semula. Sebagai kesinambungan kepada kempen melaratkan inisiatif setiap hari tanpa beg plastik ke gerai-gerai makanan pada tahun lalu, Jastri dengan kerjasama Zero Waste Brunei meneruskan agihan beg-beg guna semula ke gerai Ramadan pada tahun ini serta menganjurkan kempen Eko Ramadan mendorong penggunaan barang yang boleh diguna semula. Bagi mewujudkan suasana mesra Al-Quran dalam kalangan jawatan kuasa belia da'i serta para belia, Badan Sukarelawan Belia Da'i di bawah naungan program keugamaan belia, Kementerian Hal Ehwal Agama akan mengadakan program Al-Quran for Life edisi Surah Al-Kahfi. Program akan berlangsung selama 4 hari bermula 21 hari bulan ini secara maya. Program dibukakan kepada belia berumur 17 hingga 25 tahun. Dalam temu bual secara dalam talian bersama pengerusi program Jadi diadakan sebagai persiapan menuju 10 hari terakhir bulan Ramadan. Pendaftaran hendaklah dihantar sebelum 17 April ini melalui laman sosial Instagram Belia Dai. Program ini akan berlangsung selama kira-kira empat -kira hari dah tua, dari hari Kamis sampai hari Ahad Uh, jamnya pukul lima setengah pagi sampai sepuluh malam. Tapi ada jam-jam yang tertentu sahaja yang peserta dikehendaki dan diperlukan untuk online. Selebihnya uh, boleh melaksanakan aktiviti itu secara persendirian lah tuah di rumah masing-masing. So maksudnya program ini akan diadakan secara online menggunakan aplikasi Zoom. Disebabkan untuk berjaga-jaga lah dengan situasi penularan COVID-19 di negara kita ni. Jadi setiap harinya nanti ketika program ini dijalankan, para peserta itu akan diberikan uh, satu tugasan untuk diselesaikan pada hari tujuan sama ada secara individu ataupun secara berkumpulan. Bagi persediaan jualan Hari Raya Adil Fitri yang akan menjelang, Persatuan Pertiwi di daerah Blight kini mengendalikan jualan amal tahunan. Jualan berlangsung di Dewan Pejabat Daerah Seria bermula hari ini sehingga penghujung bulan Ramadhan. Pelancarannya disempurnakan oleh Muhammad Yasin bin Haji Ahmad, pemangku pegawai daerah Blight. Jualan amal kali ini disertai 20 orang terdiri dari Ibu Tunggal dan ahli-ahli Pertiwi. Sementara itu, 10% dari hasil jualan disumbangkan kepada tabung anak-anak yatim dan tabung amal daerah Blight. Jualan dibuka bermula pukul 10 pagi sehingga 10 malam. Juga hadir Ahli Madlis Mesyuarat Negara. Pengakap Persaudaraan BPG Induk Daerah Blight di bawah Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam petang tadi mengadakan majlis pengagihan bubur kacang sempena bulan Ramadan sebanyak 300 kontena bubur kacang diagihkan kepada ahli-ahli BPG termasuk empat buah masjid terpilih di daerah Blite serta penduduk kampung kawasan sekitar Mukim Seria. Pengagihan disampaikan oleh Awang Haji Saidin bin Haji Ibrahim, pemangku penghulu Mukim Seria. Aktiviti antara lain bertujuan menanamkan sikap bergotong-royong dalam kalangan ahli pengakap. 35 ketua keluarga kurang berkemampuan dari kampung penancung menerima sumbangan melalui projek infak lillah. Majlis penyurahan sumbangan berlangsung pagi tadi di Masjid Kampung Penancung, daerah Tutong. Penyurahan sumbangan disampaikan oleh Awang Haji Muhammad Aidil Sofian bin Muhammad Yasin, pegawai Halewal Masjid daerah Tutong dan selebihnya akan dihantar ke rumah-rumah penerima projek kali ketiga ini merupakan anjuran jawatan kuasa takmir masjid Kampung Penanjung, daerah Tutong. Projek antara lain bertujuan meringankan beban golongan yang kurang berkemampuan selain memupuk sifat berkongsi rezeki. Lima pekerja warga asing dilaporkan lari dari majikan. Anang Kuswoyo warga negara Indonesia berumur 42 tahun, nombor pasport 51479026. Muhammad Anwar Hussein, warga negara Bangladesh berumur 42 tahun, nombor pasport EG 0440314. Muhammad Jamal Hossan, warga negara Bangladesh berumur 45 tahun, nombor pasport EB 0531574. Kamrol Islam, warga negara Bangladesh berumur 38 tahun, nombor pasport BW0936294. Raudatul Islami warga negara Indonesia berumur 21 tahun, nombor pasport c 8113770 Sebarang maklumat lanjut hubungi Balai Polis Pusat Bandar Seri Begawan melalui talian 2242334 atau Balai Polis Muara 2770140 atau Balai Polis Penaga 3227984 atau 993 atau Balai Polis yang berdekatan.